tiba-tiba menceroboh beli orang. Ana, abang nak cakap sikit dengan kau, Ana. Cakap apa lagi? Telinga ni dah naik pekak tau. Hari-hari kena torture. Lama-lama macam ni boleh jadi gila. Kenapa Ana jadi macam ni? Ayah kita kan sakit. Ada heart attack. Kalau Ana sayangkan ayah kita, Ana kenalah dengan cakap ayah. Janganlah berkelakuan macam ni, Ana. Kita ni dua beradik, Ana. Cubit peha kiri, peha kanan pun terasa. Janganlah teruskan bersikap macam ni, Ana. Kesian dekat ayah kita. Sudah. Ana tak mau dengar lagi. Leave me alone. Ana. Keluar. Okey, abang keluar. Tu lubang hidung tu. Macam serombong kapan?